pagi ini sedia. Kita ambil kesempatan ingin mengucapkan tanya kepada semua sekali penyaga-penyaga. Mudah-mudahan penyaga-penyaga kita ciri-ciri selalu menerima kunjungan pelanggan. Dan satu lagi ingatkan kepada usahawan, besok kita seperti biasa ya, dan kita mungkin akan menerima kunjungan daripada pejabat kerajaan yang belum berjaya. Mungkin puspanita akan turun ramai-ramai besok. So harap anda semua jangan buat ini, insyaAllah ramai besok. Besok ramai puspanita, puspakong. Kita terus berhubung dengan abang sini. Janganlah susah. Okay, saya ni, okay, ladies and gentlemen, I hope you enjoy. Ampun.